Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar murid-murid hari ini? Berjumpa sekali lagi dalam episod kali ini bersama saya, Cikgu Siti Asiah. Sudahkah murid-murid bersedia untuk pelajaran pada hari ini? Bagus. Sebelum itu, cikgu mahu murid-murid sediakan sebuah buku nota untuk mencatat isi pelajaran pada hari ini. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk proses mewarna batik lukis. Dalam tajuk ini, murid-murid mesti mencapai objektif pembelajaran yang berikut. Pertama, murid-murid dapat menguasai teknik membancuh warna. Kedua, murid-murid dapat menyaraikan 4 teknik mewarna batik lukis. Cikgu percaya murid-murid pernah melihat sehelai kain batik lukis yang cantik. Jika pertama kali kita melihat kain batik lukis, pasti kita akan lihat gabungan warna yang menarik dan rekaan yang hebat. Ya, murid-murid, teknik dan proses mewarna memainkan peranan penting dalam proses menghasilkan batik lukis. Pada zaman dahulu, warna-warna semula jadi telah digunakan secara meluas dalam penghasilan kain batik. Namun, pada zaman sekarang, bahan pewarna kimia dan sintetik telah digunakan dalam pembuatan batik. Bahan pewarna ini berbentuk serbuk dan biasanya diimport dari luar negara. Murid-murid, sebelum proses mewarna dibuat, peralatan dan bahan mewarna perlulah disediakan terlebih dahulu. Dalam episod yang lepas, kita telah belajar tajuk menyediakan peralatan dan bahan pewarna. Adakah murid-murid masih ingat? Jika murid-murid sudah lupa, cikgu akan ulang. Peralatan yang kita perlu sediakan ialah jak penyukat, sudu plastik, gayung, cawan plastik, berus besar, berus kecil pelbagai saiz dan cara elektrik. Manakala, bahan-bahan yang diperlukan ialah pewarna ramazol, kain putih dan air bersih. Sekarang, cikgu akan terangkan fungsi alat dan bahan bagi proses mewarna batik lukis. Jak penyukat digunakan sebagai bekas untuk menyukat bahan pewarna dan membancuh warna. Sudu plastik digunakan sebagai alat mencedok warna. Gayung digunakan sebagai bekas membancuh warna latar. Cawan plastik digunakan sebagai bekas membancuh warna motif. Berus besar digunakan sebagai alat menyapu warna latar. Berus kecil pelbagai saiz digunakan sebagai alat menyapu warna motif. Ceret elektrik digunakan sebagai alat memanaskan air. Pewarna ramazol iaitu bahan pewarna batik jenis serbuk. Kain putih digunakan sebagai kain dasar untuk mewarna latar dan air bersih digunakan sebagai bahan membancuh warna. Pastikan murid-murid menjaga kebersihan diri dan memakai pakaian keselamatan seperti apron, pelitup muka dan sarung tangan getah. Ini adalah kerana kita akan terdedah dengan bahaya bahan kimia semasa menjalankan aktiviti mewarna. Sekarang, cikgu akan tunjukkan teknik membancuh warna. Langkah yang pertama, masukkan bahan pewarna mengikut sukatan yang ditentukan ke dalam jak penyukat.
Langkah yang kedua, masukkan air panas mengikut sukatan yang ditentukan dan kacau hingga sebati menggunakan sudu. Akhir sekali, masukkan air sejuk dan kacau. Pewarna batik siap untuk digunakan. Murid-murid bolehlah hasilkan sampel-sampel warna yang dikehendaki. Untuk mengelakkan pewarna menjadi rosak, pewarna hendaklah disimpan ke dalam bekas yang bertutup. Sebagai langkah keselamatan di bengkel, pastikan murid-murid simpan bekas mewarna yang telah siap dibancuh ke rak simpanan warna. Di dalam proses mewarna batik lukis, ada dua kaedah mewarna, iaitu mewarna latar dan mewarna motif. Murid-murid, apakah maksud warna latar? Mewarna latar ialah proses mewarna di bahagian latar belakang kain, sama ada sebelum proses mencanting atau selepas proses mencanting. Manakala, proses mewarna motif pula ialah proses mewarna reka corak batik yang telah dicanting. Murid-murid, sukatan pewarna mempunyai campuran yang tersendiri. Untuk menghasilkan pelbagai jenis warna, mengikut citarasa masa kini, campuran warna boleh digabungkan seperti warna yang kontra, warna gelap dan juga warna yang cerah. Selepas semua skema warna yang dirancang disediakan, cikgu akan tunjukkan kaedah mewarna latar. Jom kita lihat. Langkah yang pertama, murid-murid hendaklah memastikan permukaan kain putih bersih dari sebarang kotoran. Langkah yang kedua, pastikan berus saiz besar bersih dari sisa warna lain. Langkah yang ketiga, sapukan warna dari penjuru kain ke bahagian atas kain secara melintang. Ulang proses ini sehingga selesai. Dan langkah yang keempat, murid-murid hendaklah mewarna latar kain secara berturutan supaya permukaan warna latar nampak sekata dan kemas. Proses mewarna ini sangat penting bagi menjamin kualiti kain batik yang dihasilkan. Kesan warna yang tidak sekata akan menyebabkan permukaan kain akan berbelak dan merendahkan kualiti kain batik. Langkah kelima, kain yang telah siap diwarnakan dibiarkan sehingga betul-betul kering sebelum proses yang seterusnya. Cikgu harap murid-murid faham kaedah mewarna latar yang cikgu tunjukkan sebentar tadi. Baiklah. Murid-murid, jom lihat proses mewarna motif yang akan cikgu tunjukkan sebentar lagi. Langkah pertama, pastikan motif yang telah siap dicanting bersambung dan tidak putus-putus. Cantingan yang terputus akan menyebabkan warna merebak keluar dari motif. Langkah kedua, gunakan berus pelbagai saiz mengikut kesesuaian semasa mewarnakan motif. Gunakan berus kecil seperti saiz 1 cm untuk mewarna motif yang kecil. Gunakan berus saiz sederhana
untuk mewarna motif yang sederhana dan gunakan brush besar untuk mewarna motif yang besar. Langkah yang ketiga, murid-murid hendaklah gunakan satu brush untuk satu warna sahaja. Brush yang bercampur warna lain akan menyebabkan warna menjadi rosak. Langkah yang keempat, proses mewarna motif hendaklah dilakukan dengan teliti. Gunakan tisu atau kain perca untuk mengelap brush jika perlu. Langkah yang kelima, keringkan kain batik yang telah siap diwarnakan sebelum proses seterusnya. Murid-murid, sekarang tibalah masa untuk kita mempelajari pula teknik mewarna batik lukis. Terdapat 4 teknik asas mewarna batik lukis iaitu yang pertama, teknik warna rata. Teknik warna rata ialah sapuan warna yang rata pada keseluruhan latar dan motif kain mengikut skema warna yang telah ditetapkan. Yang kedua, teknik warna alfa. Teknik ini merujuk kepada cahaya spektrum yang menghasilkan pelbagai warna seperti warna-warna pelangi. Teknik alfa dihasilkan melalui proses sapuan secara berselang-seli pelbagai jenis warna ke atas permukaan kain, sama ada secara mendatar, menegak atau bebas. Yang ketiga, teknik tone warna. Teknik shading ini menghasilkan kesan pergerakan warna dan menjadikan motif batik kelihatan lebih realistik. Yang keempat, teknik tindanan warna. Teknik ini juga dikenali sebagai overlapping teknik dalam bahasa Inggeris. Ia bermaksud proses pertindihan warna dalam proses membatik. Murid-murid, pernahkah melihat teknik-teknik mewarna yang cikgu sebutkan tadi? Jika belum, cikgu akan tunjukkan satu persatu teknik mewarna batik lukis. Yang pertama, cikgu akan tunjukkan teknik warna rata. Cara-caranya ialah warna disapu menggunakan brush besar pada semua motif sehingga siap. Murid-murid perlu pastikan tidak ada warna yang berbelak-belak. Ini adalah kerana selepas warna kering, kesan tersebut tidak akan hilang. Cara sapuan yang betul bagi mengelak warna dari berbelak ialah dengan menekan brush pada permukaan kain berulang kali sehingga kesan tersebut hilang. Ini adalah kerana kesan yang berbelak ini akan merendahkan kualiti kain batik lukis. Teknik kedua, cikgu akan tunjukkan teknik warna alfa. Biasanya, teknik ini digunakan untuk mewarna latar belakang kain. Warna-warna yang digunakan ialah warna-warna pelangi. Caranya ialah, air disapu pada keseluruhan latar belakang kain menggunakan brush bersaiz besar. Pelbagai warna disapu secara berselang-seli di atas permukaan kain tadi. Kombinasi warna yang dipilih ialah terdiri daripada warna-warna yang terang dan harmoni. Murid-murid boleh pelbagaikan teknik mewarna mengikut idea masing-masing. Campuran warna yang menarik akan meningkatkan lagi kualiti kain batik. Faham ya, murid-murid?
Sekarang, cikgu akan tunjukkan teknik yang ketiga, iaitu teknik tone warna. Bagi teknik ini, terdapat tiga cara mewarna, iaitu yang pertama, sapuan warna dan air bersih. Warna disapu pada penjuru motif. Guna berus yang bersih dan sapu pada warna tadi. Yang kedua, sapuan warna terang dan warna gelap. Gunakan warna yang terang pada sapuan pertama, manakala sapuan kedua menggunakan warna yang gelap. Teknik ini akan menghasilkan tone warna yang lebih realistik. Yang ketiga, sapuan tiga warna yang berbeza. Sapuan ini adalah dari gabungan warna-warna yang harmoni. Contohnya, warna ungu, biru dan merah jambu. Teknik tone warna ini boleh dipelbagaikan sama ada bagi mewarna latar atau mewarna motif. Murid-murid, teknik yang keempat ialah teknik tindanan warna. Teknik ini juga dikenali sebagai overlapping teknik. Ia bermaksud proses pertindihan atau tindanan warna dalam proses membatik. Caranya ialah reka corak lapisan pertama dilakarkan menggunakan lilin cair ke atas permukaan kain. Warna yang cerah disapu pada keseluruhan reka corak. Biarkan warna kering seketika. Lakaran lilin yang kedua dilukis ke atas reka corak tadi. Warna yang lebih gelap disapu ke atas reka corak. Kesan warna di atas reka corak akan turut berubah mengikut kombinasi warna yang disapukan. Teknik tindanan ini boleh dibuat ke atas kain yang telah diwarnakan pada bahagian latar atau pada bahagian motif terlebih dahulu. Cikgu harap penjelasan yang cikgu berikan ini cukup jelas untuk membantu murid-murid menguasai kandungan pembelajaran kita pada hari ini. Untuk menguji kefahaman murid-murid, mari kita cuba menjawab beberapa soalan. Soalan pertama, apakah maksud warna latar?
Betul. Warna latar ialah proses mewarna di bahagian latar belakang kain. Sama ada sebelum proses mencanting atau selepas proses mencanting. Sekarang kita beralih ke soalan seterusnya. Soalan kedua, senaraikan 4 teknik mewarna batik lukis. Boleh murid-murid senaraikan? Sedia? Jom kita semak. Teknik mewarna batik lukis ialah teknik warna rata, teknik alfa, teknik ton warna dan teknik tindanan warna. Anda hebat. Soalan ketiga, apakah maksud teknik alfa? Teknik alfa ialah proses sapuan berus pelbagai warna secara berselang-seli seperti warna-warna pelangi. Sekarang kita ke soalan keempat. Apakah fungsi air panas semasa teknik membancuh warna? Betul. Fungsi air panas ialah untuk mengelakkan warna menjadi berketul-ketul. Dan soalan yang terakhir, apakah kegunaan berus warna? Ya, berus warna digunakan sebagai alat menyapu warna latar dan warna motif. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran, iaitu murid-murid dapat menguasai teknik membancuh warna dan murid-murid dapat menyenaraikan 4 teknik mewarna batik lukis. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya.